Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Modi tak laju, modi tak laju. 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 Tak 62 motor dimodifikasi, tembak highway tak dapat 100 lagi. Apa guna modi tapi tak padu, macam tu baik dulu rumah diam dulu. Kata setel highway tapi kau ditinggalkan, harapan kau punah bila semua ke depan. Lagi nak modi tapi tak pergi. Aduh, buat malu tak potolah ni. Modi tak laju, modi tak laju. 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 Modi tak laju, kau modi tak laju. Modi tak laju, modi tak laju. Modi tak laju, kau modi tak laju. Ni termasuk skru, cerita fly sana sini tapi kau masih kat situ. Berdiwai 15, esok tu kat ICU. Perang harus ke 5, esok kau check in ICU. Baru nak starting korang dah mula berdebar. Jumpa aku maksimal, korang tak larang kejar. Fly jauh-jauh, jangan sampai terjatuh jet. Aku lane paling kanan, kalau slow tolong left. Modi tak laju, modi tak laju. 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 Modi tak laju, kau modi tak laju. Modi tak laju, modi tak laju. Modi tak laju, kau modi tak laju. Joki acah Superman tak kena fly. Kono modi laju, nampak bon terus pecuai. Pulangkan kau tanda ke atas highway.